mala voz. O warna. Mana ni? Bulat pakai ni? Oh, gigi bulat lah.
Pam sikit kot. Ya, pam sikit. Bagi pancu layan macam tu. Pam sikit, pam. Ini yang kita mau. Tadi tu. Lapan sembilan kot. Pahal lah.
empat lima. Ya. Okey. Bye bye. Alah, lepas. Bang. Alah. Lambat. Kau tak tembak tu macam main koma. Nak. Ya. Telefon kalau kita nak jumpa. Aku.